zu nah. Tsunami. Tsunami. Hallo, Kinsa. Ha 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 ha!
ไข้ค่ะTuscat. Kai. Ka. Ka. Kai. Ka. Tuscat.Ka. Tuscat. Kai. Ka. Ka. Tuscazzi. Kai. Ka. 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 Ayo. Yuraka.Kai. Ka. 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 Tsunama. Pila. Yuraka. Mime.Hey! Kai. Ka. Tuscat. Kai. Ka. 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 Ka.Kai. Ka.Tuscat. Ka. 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 Tuscat. Aya. Ah! Aya. Awaya. Aya. Awaya.
Ka. To Scott. Kai. Ka. Na. Ka. To Scott. Kai. Ka. Ka. Kai. Ka. Oh, my God.
Ka. Gia，走过来。Kai，哎呀，哎呀，吉雅，滚牛。
Otenga. So. Scouts. Kai. Ka. Ka. To scouts. Kai. Ka. Scouts. Kai. Ka.
Kenai. Hey, Kalu, Kalu. Villa, Chia, hey, Kenai. Maya. Kalu, Maya, Ko. Maya, Villa, hey. Villa, hey, Kalu. Nuraka. Maya, Villa, Maya. Nuraka. Hey, Ko, Chia, Nuraka. Go, go, Maya. Maya. Chia, Villa, Maya. Chia? Ila? Chia? Hey! Ah!
Kai. Konnaya? Konni? Ka. Ka. Konnaya? Shoka. Kai. Ka. Ka. Kai. Ka. Kai. Ka. Ka. Kalu. Mibe. Yinya. Tinyu.
Ka. Tuskats. Kai. Ka. Tuskats. Kai. Ka. Tuskats. Kai. Ka. Ka. Kai. Ka. Ja? Tuskats. Kai. Kai.
Tu scherzi. Kai. Ka. Tu scherzi. Kai. Ka. Ka. Kai. Ka. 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 Tu scherzi. Tu scherzi. Tu scherzi. Kai. Ka.
réfléchir. Continue. Tini, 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 Tini.
Spieler? Mibe. Wow. Gelei. Kai.
Sentia? Shoot!
Shoka. Bunaga!
Shokai. Yeah.